See this burger? Why is See this guy? Pizza? And some pizza. Burger auntie? Want some kenapa? Pizza? Yum yum. Want some pizza? Pizza? Mana pizza ni? Want some pizza? Ni. Pizza. Want some pizza? Dia video lah. Bag yang nak masuk banyak ni masa tu lah. Jangan tanya. Want some pizza? Okay. Dia akan tua round semua. Delicious. Tidak, you boleh pilih. Tidak tak burger. Dah, stop. This is the burger. Nak takkan ni? Tak. Tak, tak. Tak nak kami sih. Oh. Okay. Pinta pun dalam mulut. Ya. Okay. Nak rasa burger. Bukan untuk dia kamu, eh. Ayah.